Program Bulan Kemerdekaan Prasekolah Mesra Idaman IPG Kampus Pulau Pinang. Dirasmikan oleh Dr. Rusmini binti Ku Ahmad, Rektor Institut Pendidikan Guru Malaysia. Antara program yang dijalankan adalah pertandingan e-deklamasi sajak, pertandingan pakaian beragam dan pertandingan poster. Majlis penutupan dirasmikan oleh Yang Berusaha Dr. Rosli bin Yaakob, Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia. Pemenang-pemenang program Bulan Kemerdekaan Prasekolah Mesra Idaman IPG Kampus Pulau Pinang 2021. Pertandingan sajak. Johan Raisya Jamila binti Shaharudin. Naib Johan Nur Naurin Aksha binti Muhammad Nur Fakharuddin. Tempat ketiga, Nur Hanis Humaira binti Hafiz. Pertandingan pakaian beragam. Johan Is Akif Ryan bin Ridwan. Naib Johan Arisa Yuzairin binti Muhammad Yusri. Tempat ketiga, Nur Aira binti Muhammad Syafiq. Pertandingan poster. Johan Is Akif Ryan bin Ridwan. Naib Johan Muhammad Fayyad bin Suhanis. Tempat ketiga, Nur Akila Ahlam binti Muhammad Muzamil. Tahniah kepada semua pemenang dan terima kasih kerana telah mengambil bahagian dalam pertandingan yang telah dianjurkan.